Kemana hala tujuh PAS? Setiausaha agung amanah Faiz Fazil mahu anggota parti PAS menyoal perihal hala tujuh PAS kepada pimpinan PAS memandangkan PAS di bawah pimpinan Tan Sri Abdul Hadi Awang mengutamakan keuntungan politik sebagai asas kerjasama berbanding dengan pimpinan terdahulu di bawah mantan Presiden PAS Allahyarham Fazil Nor Pas ketika zaman Allah Yarham Fazil Nor cukup ikhlas berkawan dan meletakkan prinsip sebagai asas koalisi. Tetapi, Pas di zaman Hadi Awang, meletakkan keuntungan politik sebagai asas muafakat. Justru, ahli PAS perlu bersuara dan bertanya kepada pemimpin PAS sekarang, ke mana hala tuju PAS sekarang? pas dakwa nak bawa ahli ke akhirat tetapi akhirat yang mana jika prinsip perjuangan pun tidak menentu dan flip flop ternyata permainan pas ini satu politik dan bukan agama maka tiada sebab untuk orang ramai percaya syurga neraka ditentukan pas kini masa sudah tiba untuk kita mula persoalkan pas Katanya dalam satu kenyataan pada Sabtu lalu di Petik Harapan Madani. Faiz berkata demikian ekoran seruan perpaduan Melayu yang diuawarkan oleh PAS sesulan kekalahan mereka di dalam pilihan raya kecil air kuning. Beliau menambah bahawa PAS takut dan akan melutut apabila melihat UMNO semakin kuat. Alasan yang diberikan antara lain adalah perpaduan Melayu Inilah yang saya sebut dalam kenyataan tersebut bahawa perpaduan Melayu akan dimainkan bila parti menjadi lemah dan kekalahan di PRKI Kuning menunjukkan PAS dan Perikatan Nasional PN semakin lemah kekalahan kepada amno pula menunjukkan betapa kuatnya sokongan rakyat termasuk orang Melayu kepada gabungan perpaduan kekuatan inilah yang sangat ditakuti pas dan pas tiada pilihan lain selain mengalungkan semula perpaduan Melayu yang ditolak oleh mantan presiden pas itu ujanya lagi Tambahnya lagi, jelas bahawa perpaduan Melayu hanyalah satu alat politik dan ini bukan satu perjuangan yang ikhlas. PAS tidak ikhlas untuk berkawan dengan sesiapa kerana sikap mereka yang mudah bercerai dengan rakan koalisi lain. Pernah berkawan dengan DAP dan PKR tetapi bercerai atas alasan RUU 355 tetapi sekarang tidak lagi kedengaran suara RUU355. Berkawan dengan AMNO atas penyatuan Melayu tetapi bercerai lagi sekali dengan AMNO kini apa saja isu hanya dikaitkan dengan DAP. Namun berdasarkan sikap PAS ini tidak mustahil yang PAS boleh berkawan semula dengan DAP templaknya. Sehubungan so, dengan itu, PAS kini disifatkan seperti lelaki gila talak yang tergila-gila kepada bekas isterinya kata Naib Rusi 1 Parti Amanah Negara Amanah Kelantan Cik Ibrahim Muhammad. Menurutnya hal itu dapat dilihat pada tindakan PAS memujuk rayu AMNO agar sudi bersama dengan mereka kembali selain mengutuk dan mengecam DAP sedangkan bekas isterinya bukan sahaja tidak sudi untuk kembali kepada PAS bahkan sedang berbahagia dengan pasangannya yang lain katanya menerusi hantaran di Facebook pada Jumaat beliau berkata pelbagai kisah duka lara politik dilakukan PAS termasuk mencaci dan mengeji AMNO kerana enggan kembali bersama parti komponen Perikatan Nasional PN itu Episod segala yang Amna buat bersama pasangannya bukan saja dicemburui tapi dikutuk dan dihentam. Episod bukan saja mengkafirkan orang Islam, bahkan orang bukan Islam pun uh, turut dikafirkan kerana menolak pas templatnya lagi. Malahan Cik Ibrahim turut berkata sebelum ini PAS melaksanakan tahaluf siasi atau kerjasama politik dengan DAP, DAP yang dulunya antara rakan tahaluf sejati PAS kini bertukar ibarat musyrikin Mekah atau Yahudi Madinah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi andainya hari ini DAP tidak bersama PH atau meninggalkan kerajaan Madani, esoknya sudah pasti rombongan meminang dari PAS akan terjenguk-jenguk di tangga DAP. Katanya lagi, nah inilah yang dinamakan sebagai hipokrit dan gila kuasa. Ketika yang di Putuan Agong ke-18 bertitah kepada kalian supaya bersama Pakatan Harapan PH kalian juga dengan sombong angkuhnya tidak bersetuju dan menolak kini kalian bagaikan sekumpulan ayam tidak berkepala yang lari bertempiaran tanpa hala tuju yang jelas demi kepentingan parti yang kalian dakwa sebagai memperjuang Melayu Islam Sungguh malang Jom Channel melihat kecelaruan parti PAS ini. Namun Jom Channel lebih bersimpati dengan rakan sekongkolnya iaitu Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu kerana sia-sia sahajalah penubuhan Perikatan Nasional ini. Kesian. Bak kata pepatah bahasa Inggeris, you reap what you sow.